Baiklah, hari ini saya nak beri penerangan tentang komponen dalam sel haiwan. Jadi, terdapat beberapa komponen dalam sel haiwan. Yang pertama kita ketengok komponen yang paling penting dalam sel haiwan iaitu nukleus. Okey, nukleus ni kita tengok kepada ciri-ciri dia. Yang pertama adalah nukleus ni dia paling besar. Kalau kita ada mikroskop kita tengok satu sel haiwan bawah mikroskop. Okey, susah nak tengok komponen-komponen yang lain, tapi yang paling senang kita boleh tengok ialah nukleus. Dan nukleus ni, bentuk dia adalah sfera dan biasanya kita lukis dia bentuk sfera dan kita hitamkan dalam dia. Okey dan lagi satu nukleus ni dalam dia ada kromosom. Okey, untuk yang baru belajar, kromosom tu apa? Kromosom tu akan belajar dengan lebih detail dalam bab mitosis bab 6. Okey, ini. Ini adalah salah satu contoh kromosom. Bentuk dia macam ni. Okey, dan dia ada maklumat genetik kita lah. Okey. Okey. Jadi itu ciri-ciri nukleus. Okey, kemudiannya Nukleus ni salah satu fungsi dia adalah kawal segala aktiviti sel. Jadi segala aktiviti sel kita dia dikawal oleh kromosom. Okey. Jadi ini adalah struktur nukleus. Okey, semua ni sekali adalah nukleus. Ah, ha, okey. Jadi yang ini ini adalah kandungan dalam nukleus. Okey, yang pertama kita ada sini, membran nukleus. Membran ni dia yang mengelilingi sesuatu. Ha, okey, jadi ini membran nukleus. Okey, kemudiannya dalam nukleus kita ada nukleoplasma. Kalau kita kata plasma ni dia macam medium. Okey. Kemudiannya kita ada yang bulat hitam ni iaitu nukleolus. Ah, ha, yang nukleolus ni penting sebab nanti dalam bab 6, bila nukleolus hilang, maka semua membran nukleusnya akan terurai. Iaitu akan di, didetailkan lagi dalam bab 6. Dan akhir sekali kromatin. Kromatin ni apa? Kromatin ni adalah maklumat genetik kita lah macam base. Okay, base kepada DNA. Okay, itu untuk nukleus. Kemudian kita tengok yang seterusnya kita ada struktur sel yang penting juga iaitu membran plasma. Membran plasma ni kita akan detailkan lagi dalam bab 3 bio tingkatkan 4. Okey. Jadi membran plasma ni yang mengelilingi suatu sel. Ha tadi kita tengok nukleoplasma. Okey, iaitu yang me mengelilingi nukleus. Okey, tapi membran plasma ni dia mengelilingi seluruh sel kita. Okey. Jadi ciri-ciri membran plasma, okey yang pertama dia menyelaputi keseluruhan kandungan sel lah. Okey, semua ni dalam ni kandungan-kandungan ni dia diselaputi oleh kita punya membran plasma. Kemudian dia dibina daripada protein dan fosfolipid. Okey. So, apa tu protein, apa tu fosfolipid, kita akan detailkan lagi dalam bab 3 dekatan Uh, empat. Okey, tapi saya ada screenshot. Okey, sebahagian dari bab tiga. Okey, fosfolipid tu benda ni. Okey, ini yang korang tengok ni. Ini semua ni sekali yang macam satu bentuk kubot. Something macam kubot ni. Ah ha, Ini adalah detail. Okey, kan kita nampak kat sini beberapa asma macam satu garisan je kan. Jadi yang saya screenshot ni. Okey, ini detail dia. Ah ha, Yang di sebalik garisan tu. Ha, okay, yang lebih picture yang lebih mendalam ni lah. Okey. Jadi inilah membran plasma kita yang sebenarnya. Jadi dia dibina daripada ini. Yang nampak macam bulat-bulat ni yang ada ekor ni. Ha, yang ini kita panggil fosfolipid. Dan yang besar ni yang ada bulat yang warna macam ungu ni. Ini adalah protein. Okey. Tapi kita akan detailkan lagi dalam bab tiga-tiga tempat kemudian dia kenyal dan juga nipis. Yes, kenyal ataupun fleksibel lah sebab membran plasma kita dia berbeza dengan tumbuhan. Tumbuhan sel dia bentuk dia tetap. Dia tak boleh berubah-ubah. Tapi kita haiwan, sel haiwan bentuk kita, bentuk sel kita kita belajar waktu menengah rendah boleh berubah-ubah ataupun tak tetap sebab membran sel kita kenyal fleksibel. Okey kemudiannya telah memilih juga akan didetailkan lagi dalam bab 3 tingkatan 4. Okey, tapi saya akan explain telah tu apa? Telah tu adalah kita benarkan ataupun dia membenarkan membran plasma membenarkan bahan lalu melalui dia. Itu telah. Okey, dia membenarkan sebarang bahan lalu melalui dia. Memilih ni maksudnya dia memilih. Okey, maksudnya bukan semua benda walaupun dia benarkan bahan melalui dia, tapi bukan semua benda boleh melalui dia. Okey, tapi akan didetailkan lagi dalam bab 3 form 4. Okey. Kemudiannya fungsi. Apakah fungsi membran plasma kita adalah untuk asingkan kandungan sel daripada persekitaran luar. Okey, kemudiannya kawal pergerakan bahan ke dalam dan keluar sel. Sebab tu kita relatekan dengan telak memilih. Maksudnya dia benar bahan melalui dia tetapi dia memilih. Jadi Memilih tu macam dia lah. Okey ada setengah bahan boleh masuk dalam sel. Ada setengah tak boleh. Ada setengah bahan boleh keluar dari sel. Ada setengah tak boleh. Okey kemudiannya membenarkan pertukaran bahan antara sel dan persekitaran. Okey. Kemudian kita tengok komponen sel yang seterusnya iaitu mitokondrion. Okey, mitokondrion ni kalau dalam exam mungkin dia boleh suruh labelkan atau something. Jadi, inilah bentuk mitokondrion. Okey. Okey. Jadi, mitokondrion ni, okey, apakah ciri-ciri dia? Dia berbentuk rod. Okey, rod tu maksudnya dia macam panjang, bujur macam tu lah. Okey kemudiannya mempunyai membran dalam yang berlipat-lipat. Okey, kat dalam buku teks dia ada mention membran luar dan membran dalam. Tapi saya nak fokuskan yang penting saja yang saya biasa nampak dalam soalan-soalan objektif lah. Okey, clue dia membran dalam yang berlipat-lipat. Sebab mitokondrion je satu-satunya komponen sel yang ada membran dalam yang berlipat-lipat. Ha, okay. Kalau kita lukis, kita lukis macam ni je lah. Okay. Kalau gambar dia yang sebenar berbeza sikit lah membelan dalam tu. Okey, Kemudiannya mengandungi enzim yang terlibat dalam respirasi sel. Yang ni penting. Dan respirasi sel ni kita akan detailkan dalam bab tujuh tiga tempat. Respirasi sel ni bukan respirasi yang bernafas nak dapatkan udara tu ya. Bukan. Respirasi sel ni adalah badan kita nak menjana tenaga. Macam kita makan kalau kita makan tapi badan kita tak buat respirasi sel tak ada guna. Okey jadi bila kita makan sel badan kita menjalankan respirasi sel barulah kita dapat tenaga dari makanan tu. Yang ni saya screenshot. Okey sebahagian daripada bab tujuh. Okey, iaitu ini persamaan ataupun proses respirasi sel tu. Okey, yang mana dia kita panggil ini oksigen campur glukosa ni sebagai pengoksidaan glukosa untuk menghasilkan karbon dioksida air dan yang paling penting sekali tenaga. Okey. Okey. Kemudiannya fungsi dia berkaitlah Okey, kebanyakan fungsi mitokondrion ni kalau jawapan dalam periksa, dia sangat berkait dengan respirasi sel iaitu tadi saya kata untuk jana tenaga. Jadi fungsi mitokondrion tapak penjanaan tenaga. Okey, dan tenaga dijana dalam bentuk ATP. Jangan risau. Okey, untuk masa sekarang ni, okey yang awak tengah belajar bab 2 ni, awak uh, ingat je. Okey, tenaga nama lain tenaga ATP. Ah ha, itu je. Okey, ATP ni dia akan didetailkan lagi dalam bab tujuh. Okey, nama panjang ni adenosina trifosfat tapi tak ingat nama panjang pun tak apa. Ingat ATP sahaja untuk diguna oleh sel. Okey, seterusnya kita tengok komponen sel yang seterusnya iaitu kita ada yang ni. Okey, jalinan endoplasma. Okey, lukisan saya ni kurang jelas. Okey, tapi saya cuba lukis untuk nak bagi awak faham. Okey so jalinan endoplasma ni dalam buku teks dia satu je tapi saya bahagikan dua terus iaitu kasar dan licin okey apa beza kasar dengan licin Okey, jadinan endoplasma, kalau yang kasar dia ada bintik-bintik hitam kat atas dia ni. Apa bintik-bintik hitam tu kita panggil sebagai ribosom. Nanti kita akan detailkan dekat bawah. Kemudiannya yang licin-licin lah iaitu dia tak ada bintik-bintik hitam tu ataupun tak ada ribosom. Okey. Kemudian fungsi dia, apa fungsi jalinan endoplasma ni ya? Okey, jalinan endoplasma ni saya ingat, okey, jalinan, jalinan, jalan. Okey, saya ingat macam jalan. Jalan ni maksudnya kita macam contoh lori nak bawa bawa, bawa barang, okey, dia akan lalu atas jalan lah. Jadi, sama macam jalinan endoplasma. Jalinan endoplasma ni ibarat jalan untuk kita angkut hasil hasil eh uh, contoh angkut protein ataupun something. Ha okey. Jadi sebab tu dia sistem pengangkutan jalinan jalan-jalan sistem pengangkutan bahan dalam sel. Okey, jadi bahan apa yang diangkut? Okey, bahan yang diangkut berbeza ikut jenis dia. Kalau jalinan endoplasma kasar, dia angkut protein. Kenapa dia angkut protein? Sebab protein ni disintesis oleh ribosom tu. Jadi sini Ribosom ni dia sintesis protein jadi protein tu dia terus transfer dalam jaringen endoplasma kasar ni. Ah ha, tu dia angkut. Okey. Ah uh, jaringen endoplasma kasar ni yang ni je. Yang bintik hitam ni bukan jaringen endoplasma itu ribosom. Okey. Kemudian jaringen endoplasma licin. Saya ingat licin. Licin ni macam minyak, santing kan. Jadi jaringen endoplasma licin dia bukan setakat angkut, dia pun sintesis juga. Okey, iaitu gliserol dan juga lipid. Okey, gliserol dan lipid ni dia berkait dengan lemak lah. Okey, uh, dia uh, jangan risau sangat pasal gliserol dengan lipid ni. Okey, tapi awak faham je gliserol dengan lipid ni sebahagian dari lemak. Ah, ha, walaupun dia dengan lemak tu berbeza sikit. Lemak tu besar, gliserol lipid ni lebih kecil. Tapi dia sebahagian dari lemak. Ah, ha, Okey. Detoxifikasi detoksifikasi dadah dan hasil sampingan metabolisme. Okey, detoksifikasi ni dia maksudnya dia nyah toksin. Nah, ha. macam itulah detoksifikasi. Dan ini term ni sebenarnya familiar kalau awak dah belajar bab depan-depan dengan fungsi sel hati. Ah, ha. sebab tu nanti kita akan belajar kepadatan komponen dalam sel. Kita akan jumpa jaringen endoplasma, ni banyak dalam sel hati. Okey. So, kemudiannya kita tengok yang seterusnya iaitu ribosom. Okay. Ribosom ni lah yang saya kata bintik-bintik hitam atas jalinan endoplasma kasar. Jadi, apa ciri-ciri ribosom? Okay. Ciri-ciri ni ikut struktur dia lah bentuk dia iaitu granul kecil. Granul ni apa? Dia dalam sains, granul ni tak kisahlah awak belajar ah uh, tak semestinya bio. Okey, granul ni dalam istilah sains adalah ni benda-benda bulat ni. Ah uh, benda bulat-bulat, biji-biji ni kita panggil granul. Okey, dia adalah granul kecil dan berbentuk sfera dan terdiri daripada protein sebab ribosom ni dia mensintesis protein. Kalau saya saya hafal rib, rib ni macam uh, bahagian ayam macam tu kan. Ah uh, ataupun Rib ni bahagian kalau kita makan apa-apa haiwan lah. Ha, kan haiwan apa? Protein. Okey. Rib. Tudang rusuk. Ha, macam tu. Okey. Fungsi tapak sintesis protein. Okey. Dia merupakan tapak untuk kita sintesis protein. Sebab tu saya kata lepas ribosom sintesis protein. Dia akan masuk ke dalam jalan tu. Iaitu apa nama jalan tadi? Jalan endoplasma kasar. Okey. Okey. Seterusnya. Okay. adalah jasad golgi. Oh ya, yeah. sebelum tu jalinan endoplasma kasar tu fungsi dia akan lebih detail lagi dalam bab 5 tiga 4. Okey. Okey, so kemudiannya nak saya nak tunjuk kepada okey, semua iaitu jasad golgi. Okey, jasad golgi ni selalu uh, dikelirukan dengan jalinan endoplasma licin sebab bentuk dia orang hampir sama walaupun sebenarnya berbeza. Okey. So untuk jasad Golgi macam mana kita nak bezakan kalau keluar soalan ke apa okey first kali awak kena tahu jalinan endoplasma licin apa beza dengan jasad Golgi jalinan endoplasma licin dekat dengan nukleus ha dia dekat dengan nukleus manakala jasad Golgi dia jauh okey dia mungkin duduk hujung sini hujung okey memang jauh daripada nukleus jadi yang lebih dekat dengan nukleus tu adalah jalinan endoplasma licin Okey jasad Golgi tu jauh daripada nukleus. Okey dan lagi satu saya nak ingatkan waktu tulis jasad Golgi G ni pastikan ditulis dengan huruf besar ya. Eh. Okey sebab Golgi tu adalah nama nama saintis. Okey Okey so fungsi okey saya tahu dalam buku teks ada ciri-ciri jasad golgi tapi saya nak fokus pada fungsi dia fungsi ni tolong hafal okey sebab mungkin soalan boleh tanya okey untuk fungsi ni ada akronim yang saya jumpa iaitu puba okey apakah puba proses ubah suai proses okey ubah suai okey Kemudian bungkus dan angkut. Okey, proses ubah suai bungkus dan angkut. Nanti awak tambahkan sahaja dengan imbuhan. Okey, bahan kimia. Walaupun dia spesifikkan bahan kimia tu bahan apa tapi cukup sekadar bahan kimia. Okey, seterusnya adalah lisosom. Okey, ah, ya. Uh, jasad Golgi ni dia akan didetailkan juga dengan bab yang sama. Uh, dengan jalinan endoplasma kasar dari ribosom iaitu dalam bab tiga, tingkatan empat. okey okey kemudiannya kita tengok kepada lisosom lisosom ni apa okey lisosom ni kalau dalam gambar kita lukis bulat kosong macam tu dia tak dia tak dihitamkan ya dia kosong saja okey lisosom ini dia sebenarnya adalah kita ciri-ciri dia kantung sfera yang kecil dia kantung kenapa kantung sebab dalam dia tu ada enzim lisozi bila kantung maksudnya dia ada simpan bendali di dalam dia bendali dia adalah enzim lisozi okey jadi ini uh, yang saya screenshot okey yang mana lisosom ni korang akan jumpa lebih detail dalam bab 11 tingkatan 4 Ah, ha, okay. Yang mana lysosome dalam dia yang bintik-bintik ni lysosome. Okay. So lysosome ni enzim. Ha, okay. Okay. Jadi fungsi dia menghidrolisis. Menghidrolisis ni apa? Okay. lisis ni maksud dia uraikan. Urai. Ha, hydro ni maksudnya penguraian tapi digunai. Ha, tapi jangan risau. Uh, yang ini dia akan lebih detail dalam bab 5 tekatan 4. Cuma faham je menghidrolisis ni macam menguraikan. Okay, walaupun dia tak adalah space, uh, sama sangat. Okey, molekul organik kompleks. Okey, maksudnya molekul yang kompleks lah. Dia nak uraikan kepada molekul ringkas. Okey, dan yang ni lah yang biasa kita cakap bila fungsi lysosome. Lyso menguraikan bakteria dan juga komponen sel yang rosak okey Okey, kemudiannya akhir sekali kita tengok iaitu sentriol. Okey, sentriol ni apa? Sentriol ni akan jumpa lebih detail dalam bab 6 tingkatan 4 iaitu pembahagian sel. Okey, kita tengok ciri-ciri dia. Dia adalah struktur silinder kecil. Nampak dia bentuk silinder. Okey, yang ini lukisan buku teks lah yang lebih detail. Okey, ini sentriol. Okey yang mana dia wujud secara berpasangan dalam sel haiwan saja sel tumbuhan tak ada sentriol dan dia memang sentriol kena berpasangan okey kemudian dia tidak wujud dalam sel tumbuhan dia tak ada dalam sel tumbuhan Okey, kemudian fungsi membentuk gentian gelendong semasa pembahagian sel dalam sel haiwan. Okey, mesti ramai yang confused tentang gentian gelendong. Gentian gelendong tu apa? Jangan risau. Okey, tahu je secara umum nanti dalam bab 6 tiga tempat kita akan detailkan. Okey, di sini saya screenshot uh, sebahagian daripada, daripada bab 6 tiga tempat. Gentian gelendong adalah garisan ni. Nampak? Ini kan sentriol. Sentriol ni dia akan keluarkan satu macam garisan. ah ha, bukanlah garisan. Dia macam pernah tengok sarang labah-labah kan? ah ha, macam tu lah. Macam tali macam tu. ah ha, okay? Itu je. Itu perumpamaan saja. Okay, jadi yang tali-tali ni yang keluar dari sentriol ni. Okay, kita panggil sebagai gentian gelendong. Okey. Dan penting semasa pembahagian sel untuk sel haiwan. Okey, baiklah itu sahaja perkongsian saya untuk komponen sel haiwan. Okey, terima kasih.